Persaingan Liga Super 2024, Kuala Lumpur, KL City dan Kuching City berkongsi satu mata apabila terikat 1-1 dalam aksi yang berlangsung di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur. KL City meraih gol pendahuluan menerusi kaptennya Paulo Josue pada minit ke-12. Dua minit berselang, Kuching City berjaya menyamakan kedudukan namun ledakan Yuki Tanigawa dibatalkan selepas semakan video bantuan pengadil. VAR menyaksikan berlaku kekasaran pemain. Anak buah Aidil Syarin Sahak kembali bersemangat apabila Pedro Henrique menyumbat gol penyamaan pada minit ke-19 hasil umpanan menarik Cece Kipre. Tuan rumah kemudian menerima tamparan apabila tonggak pertahanan mereka, Adrian Rudovic, dilayangkan kad merah susulan terjahan berbahaya ke atas Jordan Mintah pada minit ke-36. Bagaimanapun, kelebihan itu gagal dimanfaatkan Kuching City untuk meraih kemenangan.